terlibat, termasuk jabatan dan agensi kerajaan, pegawai dan staf di kesemua negeri dan daerah yang terlibat, semuanya berganding bahu memastikan acara ini berlangsung dengan jaya. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang terlibat. Saya juga berbangga kerana penganjuran LTdL ini diuruskan hampir 100% oleh rakyat tempatan. Malah mereka juga telah menerima pengiktirafan daripada Kesatuan Berbasikal Dunia ataupun UCI dengan surat kepujian Excellent Level of Organization buat 2 tahun berturut-turut, iaitu 2016-2017. Tahniah kepada penganjuran. Akan menaiki ataupun melakukan pendakian kategori pertama.
iaitu di ringlet peringkat kelima ini dari Rock menuju ke Cameron Highland ataupun di Tanah Rata. Ini akan menceritakan keputusan secara keseluruhannya kerana berdasarkan kepada saingan terdahulu skor di Cameron Highland. Cameron Highland akan menceritakan siapakah yang akan diangkat selaku Raja Bukit yang sebenar. Kilometer 140.4 km untuk menamatkan saingan peringkat yang kelima.